Dan sekarang persembahan istimewa kita pada malam ini dijemput Kakyah dan Wea Selamos, Agus dan Maulana. Kakyah oregana, Kakyah oh Kakyah naik mutu bola, Kakyah oh Kakyah, Kakyah oregana tebing wak bola, Kakyah mari tiba. Boxer, are you guys ready? Upacara langkah sembah. Hey. Oh, Kakyah! Woo! Ai! Muka tu merah sebab kena tumbuk ke? Mana? Tuan-tuan dan puan-puan, mana penyokong-penyokong sudut merah? Mana penyokong-penyokong sudut biru? Kakyah. Bye-bye. Oh. Gendang serenai ready. Round 1. Chok. Boleh. Oh, Kakyah! Steady, Kakyah! Kejar! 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 Sempatkan kita. Oh! Oi! Cendol! Jaga. Oh, stop. Nampak macam bergurau tapi sungguh-sungguh. Nampak macam sungguh-sungguh tapi dia orang sebenarnya bergurau. Hey! Hey! Keluar! Oi, kocok tu. Keluar. Tunggu.
Itu dia persembahan Kakyah, Wea Selamos, Agus dan juga Maulana. Tepuk sikit tuan-tuan dan puan-puan. Ya, itu dia tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada anda semua. Dan sekali lagi diingatkan, SOP harus dipatuh. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, pada malam hari ini kita akan menyaksikan 8 perlawanan. Di antara 4 perlawanan tersebut akan merebut tali pinggang kejuaraan dan juga piala kejuaraan. Tuan-tuan dan puan-puan, akan dimulakan dengan persembahan perlawanan pertunjukan di antara